belilah macam tu dah cerita dia. So oh itulah orang kata kan uh, di sebalik musibah tu orang kata bukan Tuhan tak bagi rezeki Tuhan redirect kita kepada jalan yang lebih baik. So mari kita dengar kisah Cik puan Farah sekejap lagi eh. So lagi 3 minit kita nantikan tolong jemput kawan-kawan boleh tweet boleh share story dan sebagainya, boleh share dekat flip. So that lebih ramai yang join. Saya sangat percaya apa yang Cik puan Farah akan kongsi sekejap lagi. Saya akan hurai juga uh, keyword-keyword ataupun point-point dia. Teknik, proses usually sama. Mistake yang berlaku pun sama. Experience, soalan yang anda akan kena tanya pun lebih kurang sama. So do pay attention dengan proses. Terima kasih Encik Puan Farah sekejap lagi. And then I will, uh, kalau ada nak tanya soalan pun boleh. Sesiapa yang nak tanya soalan, tuan-tuan boleh mention saya dekat Twitter. Saya akan tengok dan saya akan bacalah mention tersebut. Ataupun anda boleh request Untuk join lah Bila untuk request join space ni Berdasarkan dua hari kita buat lepas Memang ada bermasalah Ada yang request tak dapat macam-macam lah So you can just mention me at twitter And then I'll read your questions and answer Dan ataupun kita tanyakan kepada Cepang Farah Alright so dua minit lagi kita nantikan Sambil-sambil tu uh, Kalau sesiapa ada nak kongsi juga boleh request untuk jadi speaker Saya akan jadikan anda speaker Cuma silent dulu lah Kita bagi laluan untuk Encik uh, Puan Farah dulu Boleh ya, just request Yang request ni yang risau ni Ada yang dapat, ada yang tak dapat Cuba jayalah tuan-tuan Encik -tuan Puan eh <laughs> Sebab saya dah google dah pasal Apa? Space Twitter ni uh, Memang dia bagi tahu banyak isu Tak stabil sikit Terutama bagi orang Macam tak update lagi ke Dia punya version terbaru dan sebagainya lah pengguna Android pula macam saya kan. Kalau iPhone stabil sikit kot. Alright, so we have 50. Another one minute and then we proceed. Anyway, tuan-tuan. Uh, okay. kerja dalam pasaran sentiasa ada, jangan risau. Sent keep, keep hunting. It's just a matter of are you doing it right or are you doing it in a in a very difficult way. So hopefully malam ni kita belajar something, some way or some approach that we can improve together. Wow, bila aku cakap English dia boleh convert. Apa <laughs> subtitle? Betul pula kan? Tapi bahasa Melayu, bahasa Melayu betul gabu. Okay, baik. Uh, selamat datang semua. Saya perasan ada wajah-wajah nama yang sama seperti 2-3 hari lepas. Terima kasih tuan-tuan kerana bersama. I really appreciate your time dan saya kira ini juga antara perkara yang tuan-tuan saya, saya dengar dekat tweet, dekat space Twitter ni banyak yang cerita kadang-kadang dia orang bosan-bosan buka space kan. <laughs> Ini space ilmiah sikit lah. So I'm not sure is this your cup of tea ataupun orang-orang di Twitter ni suka tak dengar space ataupun podcast macam ni. But this is uh, what I would like to test lah. Okay. Alright, kita sudah 9.5. Tuan-tuan macam biasa sesi ni paling lama pun sejam je kita buat. Paling tidak kita buat setengah jam ke 40 minit je Just make it short and precise Short and sweet So that we can optimize our time For other things as well Baik uh, Dengan ini saya nak jemput dulu Cik Puan Farah Untuk perkenalkan diri dan situasi semasa uh, Lepas tu nanti kita uh, Tanya kisah-kisah perjalanan beliau Okay silakan Encik Puan Farah The stage is yours Please introduce yourself first Okey kepada yang baru masuk. Uh, Assalamualaikum. Saya Farah. Okey, so sekarang ni saya bekerja sebagai seorang pensyarah di Uni University Malaysia Terengganu. Di Terengganu lah of course dan saya pun orang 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 sini lah orang Terengganu. Dan uh, macam yang Cikni Akmal uh, introduce tadi, dulu saya pernah bekerja di IPTS. Di Selangor. So masa tu uh, PKP lockdown yang pertama 1.0. So uh, company tu ada downsizing dan saya salah seorang yang di terminate lah. Ha, macam tu. Lepas tu uh, lah episod-episod menganggur, cari kerja, actively job hunting. <laughs> uh, nak buat macam mana kan? Dah dah dah, dah macam tu kan. <laughs> Tapi modus ah Tanya, those, tanya ha? boleh? Saya mencelah. Ha, lah, boleh lah, boleh boleh. Sure. Sambil-sambil tu, uh, downsizing berapa ramai yang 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 hilang kerja daripada organisasi yang sebelum ni? Uh, I am not too sure about other department lah. So saya mm -hmm. masa tu di department A level. So saya mengajar student yang nak fly ke overseas. Uh, mm. So department saya tak besar sangat lah. Tapi yang uh, masa tu yang, uh, lecturer semua tak ada. So student dipindahkan ke department lain. Ah uh, saya uh, no saya lecturer saya kena bu uh, kena buang lah so yang staff admin semua tu ada seorang dua je macam tu yang tinggal so it's a huge uh, apa downsizing lah i can say faham betul sampai satu department hilang yes yes nearly satu department hilang okay that's crazy okay baik terima kasih nampak nampak dia punya situation silakan yeah. <laughs> Okay. Uh, so, uh, uh, I'll start with Nilan. Okay. Saya, saya start daripada saya punya kerja tu lah. Daripada first kerja. Encik ni hmm, boleh? Boleh. Okay, uh, but before that, uh, my uh, I will say that my education journey was a smooth sailing. Okay, uh, Alhamdulillah saya berpeluang untuk melanjutkan pelajaran. Pelajaran kau? Ha. <laughs> ya Allah. Okay. Saya berpeluang menyam, apa, menyambung pelajaran dalam um, Bidang biologi So masa tu Alhamdulillah Diberi peluang Ke UK So saya graduate Daripada UK Dan balik Malaysia Saya buat master Di UMT jugalah So Hujung-hujung uh, Master buat Apa tulis Tulis thesis tu Saya Dah job hunting uh, Alhamdulillah lah juga Dapat kerja Awal. So, masa tu saya dapat kerja di IPTS tu before saya habis Ah uh, Macam tu. So, it was a great journey which is dia nak still um, uh, ada kelas macam biasa. Lepas tu bulan enam tu ada exam. My student ada exam and then bulan enam tu juga saya ada uh, viva untuk master and uh, bulan enam tu lah juga dapat surat uh, downsizing semua ni kena ni lah macam macam uh, ya, macam kau kau boleh expect lah. Okay so bulan Jun tu balik daripada Selangor balik Terengganu daripada situlah uh, tapi masa tu saya macam bukanlah tak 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 aktif lagi cari kerja cuma masa tu saya fokus untuk tulis uh, thesis correction. So masa tu macam banyaklah juga kena apa correct, correction correct, correct thesis ni. Kita apalah hmm. tak nak cari kerja dulu sebab so, nak fokus thesis. So masa tu turun naik UMT and masa tu PKPP ke PKPB something like that lah. Ah uh, okay habis 3 bulan uh, tulis thesis okay and then ah uh, it was about in August kot August 2020 Barulah start cari kerja So cari kerja tu You can say lah Very cliche Buka job portal LinkedIn Uh, ataupun kalau saya join Facebook group yang pas pasal kerja And then ada orang iklan kerja kat situ Saya call HR And then uh, hantar resume, cover letter, semua tu And uh, saya dapat dua interview Okay, uh, tapi my my main focus masa tu Masih lagi dalam bidang pendidikan lah So it either cikgu ataupun lecturer. Okay, so that was my main focus lah. Tapi saya tak hanya apply yang tu. Saya apply juga kerja lab. Semua kerja yang yang berkaitan dalam bidang saya, which is biology, saya apply je semua. Tak ada masalah. So, uh, uh, uh saya masuk hmm? Cik Yes. Contoh-contoh uh, job portal yang digunakan. Okay. Uh, indeed, uh, apa, apa nama dia? Job, job street. Uh, mau kerja apa lagi? Uh, a few more, so saya actively cari kerja kat situ lah. So when uh, if you ask me berapa banyak yang saya dah apply, I I can't really say how much is it because it would be hundreds of them. Okay, more than two, three uh, hundred. That's a lot, That's a lot. Sebab so, hari-hari apply memang memang betul-betul fokus duduk menghadap laptop cari kerja semata-mata memang sangat fokus lah. I was really sehari berapa keluar? Lah. Sehari berapa keluar? Application. Uh, uh, tak ingat lah tapi banyaklah juga sebenarnya I can remember <laughs> The as a number tapi banyaklah I can say banyak gila okay. uh. Uh -huh. so itu tak masuk lagi kalau buka LinkedIn uh, LinkedIn mm. dia lain sekali dia, dia bukan macam macam job portal sangatlah yes. uh. so masa tu uh, in October kot October saya dapat satu call daripada international school di Selangor And uh, cakap pasal Dia masa tu nak minta tarikh Untuk interview lah So I was over the moon Okay fine Finally Alhamdulillah Dapat panggilan interview Okay and then It happened that Two days after Ada PKPB dekat Selangor Only Masa tu terengganu PKPP mm. And Dia tak call balik And somehow the Apa interview tu Dah macam Cancel something like that Sebab <laughs> ha, Macam mana saya tahu Sebab dia keluarkan iklan yang sama Dekat job portal I was like Weh, you call me Ask you for an interview But Kau ke balik Oh my god What happened Dia tak tahu apa-apa <laughs> Tak Tak ada Sebab dia tak email saya tau Dia call Dia call pula guna nombor office uh, Lepas tu okay. Saya pula macam Kenapa tak tanya Nama dia siapa Oh my god Tak tahulah Masa tu kenapa I was overjoyed kot Macam dah tak ingat lah Nak buat apa-apa So I I can't really trace lah siapa yang call masa tu Nak tanya balik update pasal interview yang kononnya ada Tapi dah tak ada sebab PKPB hmm. macam tu oh. Allah, Boleh saya tahu uh, butiran dia call tu macam mana? Tak ada follow up email ke dia tak ada pun? Tak ada, tak ada. Dia hanya call Masa tu dah lah dia call tu waktu lunchtime tau So ya, tapi oh, tak ada wow. masalah lah Bo Boleh angkat phone call tak ada masalah So dia call hmm. tu dia kata dia daripada sekolah sekian-sekian Uh, dia kata am I speaking to Farah Najihah Okay yeah yeah you are speaking to Farah Najihah Lepas tu dia tanya pasal boleh datang interview ke Kami nak set date uh, Lepas tu saya kata, lah boleh Lepas tu dia kata okay dia akan call balik Untuk bagi tahu tarikh something like that lah So I was like okay I'll, I'll be waiting for your email or call uh, Lepas tu <laughs> Macam menunggu harapan yang tak, tak Kujung tiba tak ada email tak ada call Tiba-tiba jumpa iklan yang sama Di portal hmm, <laughs> Baik. Saya percaya benda ni pengalaman ni saya pernah dengar juga ni. So oh, siapa-siapa yeah ada pengalaman. Okay, so I'm not the, the only one lah ni. <laughs> tak tak. Ini bukan perkara baru. Ini perkara yang ada okay. biasa dalam okay. This I was is what so our... <laughs> <laughs> Dia macam kena tinggal macam tu je kan. Say hi exactly. hi bye. <laughs> ada. okay, baik menarik. Tak apa nanti kita explain kenapa berlaku macam tu dan macam mana okay. kita. Right. Right. Okay. Alright. You get to know that. Okay so uh, masa tu dalam bulan 10 Bulan 10 tu juga saya jumpa satu iklan di LinkedIn So iklan di LinkedIn tu uh, Yang post iklan tu adalah ketua bidang saya sekarang ni So dikata hmm. ada uh, jawatan kosong untuk jaw uh, uh, lecturer biologi Okay dan saya apply lah Tapi adalah syarat yang saya tak fulfill Contohnya hmm. syarat yang saya tak fulfill Masa tu saya uh, uh, Candidate mesti 5 tahun at least Mengalaman mengajar Which is saya masa tu hmm. tak sampai setahun pun ah ha, macam tu Tapi tak takpelah orang cakap apply je lah ha, Saya pun apply Saya apply tu saya call dia punya uh, Dia punya staff one, one of the staff And then saya cakap saya nak hantar Saya hantar email saya punya application tu And then saya cakap saya nak hantar sendiri Saya nak jumpa Okay alah sebab ikut dekat UMT dan dekat je dengan rumah saya So tak ada isu untuk tak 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 jumpa orang. So kita okay, takpelah saya pergi And okay. Uh, lepas tu dapat panggilan interview. Okay. So masa tu ada dua kandidat. Okay. Saya mm. dengan the other one. And um, interview tu kalau tak salah saya bulan sebelas macam tu. Ah, ya. Yeah, Dikuranglah saya tak ingat. So bulan mm. sebelas tu uh, saya tak dapat. Too bad. <laughs> Okay, so tak dapat yang dapat tu di other one lah di ada di ada candidate. Ah uh, masa tu antara isu yang diketengahkan masa tu adalah saya tak cukup pengalaman compared to di other candidate. So di ada candidate tu dia punya pengalaman almost 10 years. Okay, which is nak hmm. nak compare dengan saya yang tak sampai setahun ni memang kalah tanpa bertanding lah, we call that. Hmm. Uh. Tak dapat duit duit deposit kan. Lah. <laughs> <laughs> eh sorry sorry politik sikit. Okay, dia faham faham faham. Okay Okay, so uh, and uh, I think it was in October juga ke uh, November. Masa tu saya ada join satu uh, online Zoom Zoom meeting dengan Career Cube. It was for oh. free. Yes, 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 Saya ada join. Hmm. Okay, saya kan job hunting, active job hmm. uh, job seeker. So, mestilah kena okay. join. Macam tu. <laughs> Lepas tu, saya uh, ada, ada cik ni ada offer untuk ni lah kelas GSM 3.0. Yeah. Uh -huh. Okay. So, I know that, okay, I will join this class definitely. So baki oh, okay. uh, masa tu kelas tu RM80 kan. Eh. Saya tak ingat RM80 kan. Eh? Ah betul. Ah uh, baki dekat akaun 100. <laughs> so bayar RM80 tinggal RM20. Okay fine. Terajis lah. <laughs> tragis sangat. I would say sangat terajis lah. It happened that I live with my mother and hmm. uh, yeah I don't have to worry much lah about makan cukup hmm. ke tak my mama dia. <laughs> okay faham <laughs> faham. Okay. Lepas tu uh, bulan 12 tu uh, masa, oh before that saya tak saya tak diterima sebagai staff full time tapi dia ada panggil lagi interview tapi sebagai staff part time which is lecturer part time sebab katanya dia memerlukan uh, dua lecturer tapi UMT masa tu hanya boleh ambil seorang sahaja so dia ada kandidat lain yang dapat tapi dia hire saya sebagai part time boleh lah part time pun uh, so bulan mm -hmm. 12 saya join GSM mm -hmm. so saya join GSM Little did I know that my resume, my interview skill were trash <laughs> <laughs> Ya Allah, sumpah tak tahu. Memang Selama ni takde lah rasa benda tu betul sangat, tapi I did not expect that my resume was that bad Ha, macam tu hmm. uh, Lepas tu teruk sangat lah, dahsyat dahsyat, maha dahsyat okay. orang uh, Teruk tu uh, skala, 1 hingga 10, 1 sangat teruk, 10 sangat power, level, level mana? 2 ke 3 kot, teruk lah <laughs> teruk gila, Ya Allah okay dari okay. segi penggunaan ayat salah susun tu salah uh, apa buat timeline berapa tahun Lima tahun ke belakang uh, saya buat mm. macam banyak tahun ke belakang memang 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 tak tak cantik lah resume tu memang sangat tak cantik um, so i i did a huge rearrangement on my resume ah uh, lepas tu masa awal-awal tu uh, uh, GSM ada sharing pasal resume kan lepas tu baru ada mm. interview interview punya sharing semua tu lah yep. so <coughs> Uh, dah dah betulkan semua benda resume and then uh, dah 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 sedut segala ilmu untuk interview tu i i was just like okay i am so ready for an, another interview macam tu ah lepas tu saya apply balik kerja sebagai lecturer full time masa tu february 2021 which this year lah ah uh, yes this year early this year ah uh, lepas tu dapat interview bulan 4 yes bulan 4 and ah uh, masa interview tu i apply everything And uh, It was a short interview lah 15 minit je tak lama pun So after interview tu What shocking me a lot Bila panel tu tanya uh, Farah I I I I like your presentation Siapa ajar buat slide Oh my god Dia punya feeling masa tu Okay So at this time around Ada tiga kandidat And um, nak pakai seorang Macam tu lah uh. So alhamdulillah daripada uh, April punya interview alhamdulillah dapat jawatan full time. So baru hari ni hari ketigalah ha uh, sebagai staff full time di UMT. So oh, hari ketiga tepuk sikit guys tepuk. Sikit. Ya Allah ya Allah alhamdulillah. Eh sekejap Saya rasa ramai yang tertanya-tanya iaitu where, bila panel puji I like your presentation. Boleh Chief Puan Farah kongsikan apa benda presentation yang berlaku? Oh okay, okay. Kata, okay. macam mana okay. proses dia online ke offline ke? <laughs> Uh -huh. Aha, right. Okay so interview tu dijalankan secara online atas talian So uh, saya diberi 15 minit lah Untuk setiap seorang kandidat akan diberi 15 minit And uh, soalan pertama yang ditanya uh, Perkenalkan diri dan uh, okay before that Masa tu even until today uh, My hmm. department which is pusat asas sistem, Kita orang ada satu masalah, bukanlah masalah sangat Kita orang masih baru So our bigger uh, our biggest difficulty is actually to recruit student. Ha. So soalan dia dia tanya uh, perkenalkan diri dan macam mana apa wow factor yang ada pada diri kita ni yang membolehkan pelajar datang ke pusat asas STEM. Ha macam tu. So masa tu saya dah prepare slide and kebetulan slide saya memang ber, berkisahkan tentang apa wow factor yang ada pada saya yang saya boleh attract student masuk ke UMT. So uh, saya uh, saya jadi first candidate yang explain uh, mm. Sebab bentuk kan online So mm -hmm. saya share screen as usual And then uh, tunjuklah semua slide tu So after saya punya slot tu uh, Adalah panel yang tanya tu Dia tanya apa? Dia tanya dia tanya, di, Inilah siapa yang ajar buat slide macam ni Dia kata first time mm. tengok orang-orang interview Pakai slide which is so wow Everything is there Dia cuma hanya perlu baca Dan dengar apa benda yang saya explain Semua tu lah Hmm. Wow, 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 <laughs> wow, Oh, saya pun bangga. <laughs> uh, of course lah kena ikut kena bangga. Okay. Uh, uh, 15 minit and then present uh, ada ada di trigger ke ataupun ada dia inquire lagi detail ke? Um, lepas saya explain tu dia ada tanya lagi lah soalan. Uh, contoh soalan yang dia, dia lebih kepada akademik punya version lah. Dia tanya, okay, kalau ajar biologi dalam kelas, apa application uh, biologi dalam kehidupan? Which is untuk biologi, untuk explain tak, tak, tak ta susah pun sebenarnya. Banyak je aplikasi hmm. yang ada dalam dunia biologi ni. Hmm. <coughs> lepas tu, apa lagi yang dia tanya? Um, apa lagi dia tanya? Uh, kejap, kejap. Boleh-boleh. Ah, okay. <coughs> Saya kan ada master. Lepas tu dia tanya hmm. pasal lepas ni nak ambil ke tak PhD. Kalau nak ambil PhD Nak ambil bidang apa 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 uh, What do you call that Apa novelty bidang tu Adakah dia Bidang Satu bidang yang Sangat diperlukan Ataupun tak oh, Macam itulah Soalan dia lebih kurang hmm. So dia lebih kepada Soalan yang khusus lah spesifik untuk Saya punya jawatan Faham mm -hmm. Siapa yang IV tu uh, Saya cuma ingat Ada ada lima orang Saya cuma ingat dua okay, Lima orang tu... eh Wow Ya lima orang <laughs> Dan uh, calon Kalun ada tiga Sekaligus lah tiga-tiga tu? Uh, sekaligus tiga-tiga okay. <laughs> So kita, uh, uh, yang saya ingat masa tu ada TNCAA Which is Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa Profesor Zamri Dan saya punya director sendiri Profesor Madia Dr. Laili And tiga orang tu saya tak ingat se uh, Tapi saya tahu semua profesor lah Sebab semua pakai mask So, so hmm. I, I, can't, I can't really tell siapa di belakang mask tu Faham So berapa temp berapa jaga, jaga, apply second job ni bulan berapa bulan April eh kenapa uh, dipanggil Ha saya uh, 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 <coughs> yang untuk second job ni saya apply masa Februari yes Februari saya dapat uh, interview tu bulan April. 4 April Dua bulan uh. kemudian interview selepas interview berapa lama dapat jawapan uh, end of march uh, end of march interview April interview April dapat jawapan end of end of march ya yeah. Mac bulan tiga April bulan empat macam mana eh, eh, so May so ke May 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 Ya Allah ya Allah Mengapu je malam ni Ya Allah sorry sorry Sekejap kalau saya nak tahu Spesifik lagi uh, okay. Intu tu Berapa hari bulan April macam uh, Saya nak tahu berapa hari Berapa bulan lah Kan member. Tapi tahu April Tak ingat lah Tengah-tengah ke awal lah okay? Hujung Hujung April Hujung Okay baik IV hujung April Okay mm, Dapat ni. Hujung Mei Sebulan Dapat hujung Rizal. Hmm So masuk 1.6 satu bulan enam. Okay, faham. Alright. Ah, hula. Baik, baik. Menarik. Ada apa-apa lagi nak kongsi kepada pendengar-pendengar kita? Eh, uh, kejap. Saya ada buat, ada buat note sikit kejap eh. Saya, Betul saya go tu. Dia, dia Buat note. Bagus-bagus. <laughs> <laughs> Takut-takut bagus. lah, dia tertinggal. Baik. Tak, <coughs> tak nampak eh. Gaya seorang lecturer eh. Dia nak sharing <coughs> pun dia kena ada note. So inilah ya contoh rumah yang... Oh, okay. Um, Okay, saya nak share sikit kot. Saya punya war factor Cik, tak, adalah. Bukan nak bangga, bukan, bukan isu bangga. Eh? Ini isu Betul what you should do while while yeah, yeah. Um, stay unemployed ha, macam tu. Okay, hmm. so masa saya unemployed, uh, saya masuk MS Studio. So, for those yang baru kat sini ataupun tak kenal saya, saya adalah Farazal yang mulanya bercakap tentang berlangkas. Lepas tu dia beranak pinak ke GMO ke apa dan beetle adalah semua-semua yang benda-benda bio tu ha itulah. Ha uh, so masa tu sebab apa masuk sebab dah tak ada kerja nak buat kan buatlah video macam tu. <laughs> Lepas tu daripada video MS Studio tu I gain some followers walaupun tak ramai tapi I still gain some. So I use that um uh, that MS Studio experience untuk a uh, dijadikan sebagai wow factor. So saya cakap dekat Prof Zamri masa tu, saya cakap okay saya ada certain follower daripada MS Studio yang ada ada antara mereka yang tanya saya uh, mengajar di mana. So saya cakap kalau mereka tanya saya, saya jawab, saya mengajar di UMT. So I think it's a free marketing to UMT. And bukan seorang yang tanya. I think lebih kurang sepuluh at least yang tanya. So uh, that was my wow well factor lah. So saya tunjuk semua video saya yang ada. Uh, so far saya ada 19, 20 video dekat MS Studio macam tu lah. Um, and uh, itulah antara antara activity saya sema, semasa menganggu. Okay. Baik. Menarik. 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 Saya nampak angle mana saya nak sentuh. Okay. I will go one by one. So okay, itu lagi right. Cepon Farah. Okay. Right. Kasi. Terima kasih. Terima kasih. Uh, stay dulu. Jangan lari lagi ya. Nanti eh, kita nak lagi, tanya tak lagi. Tak lari. Ada je. je. Alright, alright. Sebelum kita pergi huraian berlanjut, uh, ada sesiapa yang nak tanya soalan, saya akan boleh request ataupun boleh mention, kita akan tanya Cik Puan Farah. Sebelum saya pergi step by step apa yang telah dibuat oleh Cik Puan Farah, kenapa dia berjaya dan kenapa dia tak berjaya. So, kita tuan-tuan, kalau kita buat sesuatu, jangan. Kalau tak menjadi, kita nak tahu kenapa tak menjadi. Dan kalau dia menjadi, kita nak tahu kenapa dia menjadi. Right. Yes, exactly. Okay. If anyone would like to ask question ataupun nak tanya apa-apa pada Cik Puan Farah, boleh request untuk jadi speaker. Ataupun anda boleh mention saya pada I, uh, Twitter. Sorry. Ni kalau dalam kelas ni, tak ada, tak ada orang tanya soalan, saya tanya soalan ni. Tadi lah, tadi tanya soalan lagi kat sini kan. Biasanya kat space ni ramai nak tanya soalan, tapi dia <cukur> orang tak boleh request je. Ya? request tapi saya yang tak nampak. Dia macam tak tahu kenapa oh, apa masalah ya. dia. Oh, macam Pas? tu pula. So sebab tu kita alu-alukan kalau siapa nak mention lah. Mention hmm. nanti Fasan kita akan baca soalan. Okay. Alright, kita akan take time sikit. Oh, kita saya nampak Tuan Miro ada di sini. Amai San ada di sini. <laughs> okay, ini peminat-peminat setia ni daripada first day lagi ada. Okay, Alhamdulillah. Right. Tapi actually kan a uh, cik ni, uh, daripada mm -hmm. kan hari itu saya ada post dekat GSM punya group tu. So mm -hmm. daripada saya post yang saya dapat interview UMT masa tu adalah a few yang tanya saya pasal soalan macam ni lah uh, jumpa iklan mm -hmm. kat mana, uh, mm -hmm. interview tanya apa. So alhamdulillah lah uh, ada ada yang nampak uh, saya bagi message tu dan dan bertanya lebih lanjut lah Ya yeah, betul sure. exactly. Setiap orang yang share dalam grup tu Biasanya akan ada lah yang PM tanya-tanya Sebab tu kita mm -hmm. galakkan untuk share yeah. Confirm ada yang sama kos Ya yeah. Baik, kalau tak ada soalan uh, Mari saya recap sedikit perjalanan uh, Cik Puan Farah kita ni Sambil-sambil saya menantikan Kalau ada soalan daripada Tuan-Tuan Cik Puan lah uh, Balik uh, Degree kat UK And then master kat UMT And then hab Bukan habis master Sambil-sambil buat master tu jadi lecturer weekday and then weekend tu tulis thesis. Kerja yes. dekat IPTS, IPTS mm. ni dekat Lemak Lang eh? ah, uh, uh, Selangor Selangor, alright and then March 2020 work from home June 2020 downsizing and then waktu tu lah terkesan Maka mm. apabila macam biasalah bila kita kan terkesan uh, Kecewa ke apa, kita pun kembalilah ke rumah kan <laughs> Baliklah ke Terengganu <laughs> Alright, so bila balik Terengganu tu waktu tu fokus kepada thesis dulu sebab ada current for 3 month and then bulan August 2020 seriously hunting. Yes. Waktu tu apply more than 200 plus permohonan pelbagai platform. Contoh platform adalah uh, apa? Di sini Indeed, Jobstreet, mau kerja LinkedIn. So yeah, ini yeah. antara platform yang digunakan. And interesting adalah Cik Puan Farah buat master dekat UMT eventually info untuk uh, info kerja kosong pun daripada UMT. So I would say uh, you have the leverage there lah sebagai alumni ataupun sebagai orang yang kenal-kenal lah apa you you know the people inside boleh hantar sampai ke tangan lah. Yes, Itu kelebihan yes. Cik So ini yang antara benda oh. yang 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 power yang dibuat adalah pertama kita apply melalui job portal tuan-tuan Cik Puan. Itu perkara common bersepah 3 juta orang dalam pasaran market sekarang apply kerja. So you are competing with them. Maka kalau anda apply guna apa? Guna job portal, anda ni hanyalah satu daripada ribuan orang. Macam pergi career fair, kami uh, oh. kalau fizikal, kita pergi letak resume dalam kotak, itulah benda jangan buat kalau pergi career fair. Okay. Apa yang anda perlu buat adalah kena buat macam Cik Puan Farah buat. Iaitu pertama, hantar dulu melalui job portal, tak ada masalah. Yang kedua, call mereka direct tanya siapa yang in charge untuk recruitment. Ketiga, kalau mampu hantar tangan, hantar dengan tangan. In order for you to get the right PIC person in charge sama macam career fair kalau pergi career fair jangan letak resume dalam box itu pantang larang tok nenek apa yang anda perlu buat adalah pergi menyembang dulu dengan syarikat yang anda berminat pergi dekat booth dia tanya abang, -tuan, tuan, khabar guna tuan oi saya perasan tuan ni ada vacancy dalam bidang ni bidang ni tuan ni sebab vacancy ni berlaku sebab syarikat berkembang buka cawangan baru ke ataupun sebab macam mana ataupun you are exploring new area ke tanya benda macam tu. Tanya soalan-soalan berkualiti. Daripada situ, pegawai tu akan nilai, eh bagus soalan dia ni. Ni bijak soalan, dia. buat soalan high quality. Bila dia dah, kita dah bagi soalan high quality, maka dia ada persepsi yang bagus. Eh bijak dia ni. Dah tanya dua, tiga soalan, sembang bina connection, dia rasa selesa tuan-tuan sebab kenapa kena bina connection? Sebab manusia buat keputusan berdasarkan emosi. So unique untuk, oh kita pandai, bina repo. Itu bahasa profesional. Bahasa kita orang terkena, kita jet sikit. Okay? Jet, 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 jet. Dia dia night chef kan okay? dia seronok dengan kita <laughs> lepas tu barulah senang sikit dia nak terima uh, permohonan kita begitulah lebih kurang yeah. lama tak dengar kata okay. Jack Jack-Jack <laughs> uh, pompong sikit awas oh, emak kejol eh. <laughs> syarikat sedap syarikat ni eh? oh kemah-mah yeah. bui boh-boh lagu tu kita kita up sikit dia dan juga syarikat dia kita tanya soalan berkualiti and then from there kita create good perception baru kita hulu resume kita by hand ayat dia lebih kurang by the way sir uh, I'm a graduate from biology Yeah, I really interested in the position that I just inquire from you. So by the way, this is my resume. If you are interested to know more about me, this is my contact number. Selesai. So, so usually, pergi mana-mana career fair ataupun mana peluang untuk networking, do it that way. Hand by, uh, apa? bagi by tangan. Macam Cik Puan Farah buat, itu adalah kekuatannya sangat bagus. Sebab dia ada leverage tersebut, dia kena UMT dekat dengan UMT, dia pergi. Sama juga tuan-tuan kalau duduk selangor, syarikat anda nak apply to selangor, memang in position tersebut, pergi hantar by hand. Macam mana hantar by hand? Pergilah, tak kenal HR, tak kenapa. pergi dekat guard. Saya nak hantar resume kepada bahagian recruitment, human resource. Boleh saya masuk nak pergi jumpa human resource management ataupun human resource department, dia akan bawa kita. Walaupun kita tak kenal, pergi dekat counter, saya nak jumpa HR department, saya nak hantar resume. As simple as that. Alright, kalau dia kata tinggal resume dekat counter je nanti kita ambil. Okey, tak ada masalah. Saya nak tahu siapa yang akan ambil resume saya untuk saya follow up lepas ni. Make sure you get the contact number. Kenapa kita nak follow up? Itulah PIC yang kita akan follow up. Cara begitu pertama kita akan dapat persepsi yang bagus macam ui semangat dia ni ataupun nampak kita tebus sungguh-sungguh nak kerja. So daripada situ kita dah outshine other candidate dah. As simple as that. Tanpa dia tengok credibility kita, tanpa dia tengok siapa kita, tanpa dia baca resume kita, our effort already outshine other candidate. As simple as that. So in term of attitude, in term of effort, in term of motivation kita dah nombor satu dah. So hampir mustahil lah kita tak dipanggil ketemu dua That's how you create, uh, apa? itu cara anda menonjolkan diri dalam kalangan-kalangan permohon kerja yang ramai. Cara dia tuan-tuan mungkin orang busy nak tulis resume cantik, buat design tak. Saya cakap terus terang eh, mohon kerja, resume ni pemberat dia 40%. Sebab itu tak perlu fokus sangat template cantik ini. Tak boleh nafikan template kena cantik, susun kena kemas. Itu fundamental. Tetapi nak spend RM50 beli template ini, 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 ini. Itu bukan cara salah satu, bukan, bukan satu-satunya cara nak outstanding. Cara nak outstanding ada terlalu banyak. Salah satunya tunjukkan effort yang serius macam Cik Puan Farah buat. Hantar by hand, dapatkan nombor PIC, follow up. Okay, nampak eh? So hari ini, tonton tuan Cik Puan, kalau anda dengar hari ini, so you can start doing it. Tapi tuan saya hantar 100 takkan nak follow up 100. Uh, gila lah 100 kan. Sebab itu kita target 5, 10, 15, 20 syarikat yang memang betul-betul kita nak. Position yang memang betul-betul kita nak. Berbaloi untuk kita follow up sampai tahap tu. Okay. Tuan macam gigih sangat memang kena gigih lah. Sebab kalau tak zaman sekarang ni susah. <laughs> Alright. selesai. So itu satu perkara yang saya kira sangat bagus dibuat oleh uh, Cik Puan Farah. And then... Uh, kemudian Oktober 2020 dapat panggilan International School of IV panggilan kemudian senyap kena ghosted kan. <laughs> Kesian betul. <laughs> saya dengan sembang mulut mesti dapatkan hitam putih. Tak kisah apa benda pun. Anda nak berhenti kerja. Member sebelah kata berhenti kerja. Bila dia cakap, dia cakap nak berhenti kerja. Dia dah hantar surat belum? Belum. Itu sembang kari. Dia tak berhenti kerja punya Eh, aku dah dapat offer kerja. Dah dapat offer letter. Tak dapat tapi dia call dia bagi. Itu sembang kari. Boleh berubah bila-bila masa sahaja. The same goes for IV. Uh, recruiter katihat bagi message whatsapp tak dikira itu sembang kari tak confirm just follow up mereka dengan email cara dia hari ini dia kon anda eh William we'll to interview you boleh tak datang minggu depan sebagainya right saya boleh minat and then please proceed uh, officially melalui email esok tak hantar email call dan follow up lagi sekali lusa tak hantar email tuan-tuan call dan follow up lagi sekali dua hari ada follow up dia tak bagi email untuk interview consider mereka tidak serius. Mereka main-main saja atau mereka dah jumpa calon lain. As simple as that. Jangan buang masa anda mengharap. Itu je teknik dia. Okay. Kita kena clear cut. Mesti ada closure. Relationship pun jangan tergantung. Kena closure. <laughs> Kalau tak suka, cakap tak suka. Anda awak terlalu baik untuk saya. Lantak apa sangka orang nak guna. Tapi <laughs> mesti ada closure. Sama juga kita make sure. Dia tak respon sehari, tak respon dua hari, tutup kes. Selesai. Dia tak berminat lah tu. So Uh, ramai yang buat begini iaitu bila dapat panggilan ataupun dapat off IV mereka berhenti cari kerja lain. Itu silap. Tak apa pergi IV hari ni, company A, esok pergi company B, lusa pergi company C. Nanti company tanya, awak ada pergi IV lain tak? Jawab, ya memang saya pergi IV lain. Saya mengguru kerja secara profesional, saya dapat 5 IV. Pertama, anda risau. Tapa? Kalau aku cakap aku pergi IV, mungkin dia tak minat ambil aku, bagi cakap lain ambil aku. Tak, anda kena olah ayat anda supaya tunjukkan anda ni laku barang hot. Bila barang hot, ramai nak. Barang baik kan? Barang baik mesti orang nak. So orang berebut nak anda. Anda mesti olah ayat begitu. Ha, uh, you miss, you must have the upper hand. Alright? Jangan buat gaya macam itulah. Saya pun ada interview lain. Tak tahu lah dapat kata. Ah, uh, tak bukan. Bukan macam tu. Uh, cara dia adalah. Ya saya dapat lima panggilan interview lain. yang saya ber, Dan saya memang nak pergi ke semuanya. Untuk tengok offer yang ditawarkan. Uh, bunyi nampak kita ada upper hand. Nampak tak? Alright, nampak kita ni in demand. So, jangan takut untuk beritahu, ya, yeah, saya ada terima tiga panggilan interview lain yang saya bincang untuk pergi. Jawab direct to the point. Sebab ramai yang tanya saya juga dekat IG sebagainya. Berterusan soalan ni. Cik, saya panel tu tanya ada dapat tak interview lain? Nak jawab apa eh? Nanti kalau kita jawab, dia tak berminat pula ambil cerita. Tak, tak, tak. It depend on how on how you elaborate and approach. Macam mana nada intonasi bahasa yang ada guna. So, put yourself on the upper hand. Buat anda ada macam hot stuff. Okay, supaya boleh diman. <laughs> Alright. So, uh, lesson dia adalah kalau orang off IV, pertama black and white. Yang kedua, follow up dalam tempoh dua hari sahaja. Kalau tak ada, consider tidak berminat, move on. Ketiga, walaupun dah dapat offer interview, jangan berhenti cari kerja. Mohon. Interview ni, Tuan-Tuan, Cik Puan, mohon sebanyak mungkin. Kalau minta 100, dapat 100 IV pun, lantak, pergi je. Kenapa? Pertama, anda boleh tahu market. Apa maksud tahu market? Anda tahu, oh ni offer macam ni, yang tu offer macam tu, yang tu benefit, yang tu macam tu. Macam saya sekarang tengah survey rumah, nak beli rumah kan. So, pergi segera ni, pergi sini, oh, kita tak tahu, oh yang ni bagi free apa stamp, ni free ni, ni free ni, oh ni ada package HOC sebagainya. Kita tahu, kita boleh compare. Kedua, kita tahu soalan apa yang biasa ditanya. Oh untuk jawatan aku ni, ini je soalan dia tanya punya repeat 80% tanya soalan sama je So you know the trend already So you can prepare in advance Okay, so pergi je anda akan ambil, akan ambil pengalaman Sebab so, panel ni akan dapat yang sama Ada panel jahat, ada panel baik, ada panel sinis Ada panel yang suka trigger Ada panel yang didengar je, tak ada semua apa-apa Okay, maksud saya itu je Anda akan lalui banyak pengalaman So that experience will uh, apa? Practice make perfect uh, I believe in practice make practice make experience lah. Okay. And the experience will will help you lot. Okay. Seterusnya apa yang berlaku pada Cik Farah? Uh, dekat LinkedIn dia perasan Oktober 2020 iaitu ketua bidang offer lecturer biology. Tapi syarat tak full fulfill iaitu dia nak lima tahun tapi apply je walaupun dia pengalaman tahun. Okay. Tuan-tuan kalau anda ada tengok iklan kerja dalam pasaran yang anda tak fulfill pun syarat requirement-requirement dia Apply je Contoh Entry level adalah untuk fresh grad Apa maksud entry level? Usually pengalaman bawah 3 tahun Dalam position tu disebut entry level Dan dia akan nyatakan fresh grad are encouraged to apply Atau dia kata at least have 1 year experience Kalau anda fresh grad, apply je Macam cipan Puan Farah uh, kita ni Pengalaman lima tahun, dia setahun je, apply je. Kita tak tahu rezeki nak datang tentang mana. At least tak dapat pun kita lesson learn, kita belajar sesuatu. Kita tahu ke kelemahan dan kekuatan. Alright. So, untuk entry level, tuan-tuan Cepang Fresh Grad, kalau ada di sini, tiga tahun ke bawah pengalaman, apply je. Intern tu kira pengalaman kerja. Buat part time grad driver tu kira pengalaman kerja walaupun tak berkaitan, tetapi anda boleh relate daripada soft skill ni. Ingat tu, pengalaman kerja ni luas. Alright. Tapi kalau pengalaman kerja tu berkaitan, lagi mahal lah confirm jadi added value yang sangat bagus. Okay. Right. Kemudian kalau anda tengok sesuatu iklan kerja, cara nak tahu aku ni ada chance ataupun tak ada chance. Macam kita nak mengorak orang lah tuan-tuan. Saya punya taste Mirafizah tuan-tuan. Eh tak ada bini orang jangan kacau. Siapa yang single lagi? Ya? Artis? Jananik, jananik, jananik Janani. Janani, Janani. Janani. Taste saya jananik tuan-tuan. Contohnya contoh. Jangan cakap aku minat jananik pula. Baik. Okay, saya jadi ni. So kita tengok apa requirement jadi ni nak. Okay, pocket kena masyu, ini kena industri tertentu. Tengok, tengok, tengok. 50% requirement tu kita tak perlu, kita tak penuhi. Maka jawapan dia tak payah apply lah. Itu bukan liga kita. Cari yang sekufu. Sama juga dengan kerja, kita tengok requirement responsibility dia 50% kita tak mampu penuhi. Stop kat situ, kita most probably 99% tak akan terpilih. Alright. Alright, by miracle akan terpilih itu je. So, rule dia di sini adalah at least separuh responsibility dan requirement anda penuhi. Apply je. Tapi cik, dia nak lima tahun pengalaman, saya dua tahun. Yang lain-lain itu, responsibility tu pernah ada pengalaman. Boleh buat tak? Boleh buatlah 60%. Apply je. Okay, alright. Sebab apa? Saya sebut lagi, pemberat dia bukan resume saja. Ada banyak cara untuk memberatkan diri anda. So, apply je. 50% syarat dia. Anda boleh penuhi requirement, job scope. Okay. Kemudian apa berlaku pada Puan Farah, interview tersebut gagal, Dia uh, diambil orang pengalaman 10 tahun, tak ada masalah, but at least you know uh, apa yang berlaku lah dalam interview. And then December pergi webinar uh, KDQ and then join JSM job search masa kelas. Okay. Oh ini kisah sedih sikit lah pengorbanan ni dalam bank ada 100 lepas tu join kelas RM80 tapi alhamdulillah berbaloi lah saya pun seronok dengan berbaloi saya pun tak tahu cik puan join apa yang ketiga baru tahu baru-baru ni je alright and then hmm, selepas join GSM there you go baru sedar resume dan IV skill banyak kena baiki so cik puan rate diri sendiri tadi dua ketiga saya kira lepas GSM ni mungkin 9 ataupun 10 lah kot Makin power lah. Right. So, Februari 2020, apply balik kerja. April dapat panggilan, IV, which is jawatan lecturer juga. And then ada short IV, 15 minit. Kemudian hujung Mei dapat offer. Okay, baik begini. Kita nak belajar timeline tuan-tuan. Apply Februari, 2 bulan kemudian dapat respon. Okay, apply dengan apa ni? Universiti Awam. Kena faham? Sebab universiti awam permohonan yang terima sangat banyak. Maka makin besar syarikat, makin lama proses dia nak tapis. Maka anda kena expect lama. Kalau syarikat kecil, anda boleh expect dia akan respon dengan segera. Okay. Kalau siapa apply SPA tu, ah lagi lama lah. Sebab apa? 2.8 juta orang apply kat SPA. SPA 9 semua tu. Okay. So untuk universiti awam ni, 2 bulan mereka respon. Kemudian panggil interview hujung April, hujung Mei mereka panggil offer kerja. Okey, begini. Selepas interview, berapa tempoh masa untuk kita follow up tuan-tuan cipuan? Tempoh masa dia adalah kalau saya sebut dua minggu sahaja untuk follow up. And then jangan letak harapan dah. Berhenti follow up dan move on. Okay. Unless mereka bagi tarikh. Contoh bagi tarikh. Okay, hari ini adalah 30 April. Result akan keluar 30 Mei. Ha, kalau macam tu, senang dia bagi tarikh. Kita set dalam kalender, mesti follow up pada tarikh tersebut. Alright. Kalau mereka tak bagi tahu, nanti kita akan maklumkan. Nanti, nanti. Ha, nanti tu bahaya. Oleh itu, apa berlaku bila nanti? Habis je interview, hantar thank you note dalam bentuk email. Seminggu kemudian, follow up. Dua minggu kemudian, follow up. Follow up ni bukan email, call. Assalamualaikum, uh, Tuan, Doktor, Prof, uh, Tuan, Cik Puan. Saya calon nama uh, ni Akmal, mohon jawatan pensyarah sekian-sekian-sekian yang saya datang interview pada sesi sekian-sekian pada hari sekian-sekian. Saya nak tahu apakah statusnya sudah keluar ataupun apakah keputusan untuk interview tersebut sudah uh, sudah ada Itu je kita tanya, jangan tanya saya lulus ataupun saya tidak lulus Jangan tanya keputusan dalam tu kita tanya status okay? Alright. And then dia kata oh, dah keluar dah ataupun oh, nanti saya kena semak Dekat mana saya boleh semak ada website ke ataupun ada uh, Saya boleh follow up direct dengan pegawai sebagainya Kita tanya dengan siapa kita boleh follow up okay. Dalam tempoh follow up tu tuan-tuan anda Boleh cari kerja lain dan lagi bagus, kalau anda memang berminat dengan kerja tu, bina connection dengan recruiter tersebut di LinkedIn ataupun di mana-mana platform yang sesuai. Namun dalam dunia cari kerja paling sesuai adalah LinkedIn lah sebab apa dia professional platform. Kalau anda pergi connect dia dekat TikTok, dekat IG, dekat Facebook, mungkin itu personal dia. So dia akan jadi scary tuan-tuan, stalker yang scary. So hati-hati. Kita tak nak jadi scary, kita nak jadi professional. So usually LinkedIn lah tempat yang terbaik. Alright. So, during tempoh follow-up tersebut, connect dengan PIC ataupun HR dekat LinkedIn. Uh, connect ni maksudnya jadikan diri anda ni familiar. Comment, like, share, tag mereka, minta advice mereka. As simple as that. It's just a matter of making yourself in their sight. Anda ni berada dalam radar mereka, itu je. Itu je fungsi dia. So that your name pop up in their mind. Itu je bila mereka semak-semak pop up way ni budak ni yang tag aku dekat LinkedIn tu yang sembang bagus juga komen dia. Itu je yang kita nak. That's all. Okay, kita tak nak pushy-pushy sangat. Okay, alright. So, itu tempo follow up and then after that dapat uh, pengalaman Cik Puan Farah tadi interview 15 minit seorang, ada 3 orang. So, 15 minit tersebut kena tanya soalan perkenalkan diri Tuan-tuan, okey. Apakah soalan dalam temuduga? Yang pertama soalan wajib ditanya adalah soalan perkenakan diri. Apabila ditanya soalan ini, tuan-tuan anda boleh sedia dengan pitching. Kita panggil sebagai job pitch. Apakah itu job pitch? Ayat 5 minit ataupun 3 minit ke yang memperkenalkan diri yang menyebabkan orang tenganga dengar. Macam, oh power gila. Ayat tu anda kena hafal keluar kat mulut macam zikir dan macam wirik. Tutup mata pun boleh. Mengigau pun boleh baca ayat pitching tu. Sampai tahap tu lah. Okay. Dan apa yang Cik Puan Farah buat adalah teknik yang kami ataupun saya ajar dekat GSM lah. Kena buat presentation jika berkaitan. Alright. Uh, buat presentation, ini memang perlukan kaji ya lah. Perlu kaji. Kena study dulu kelemahan, kekuatan diri, apa yang syarikat tu nak. And then kita buat presentation yang betul-betul menjawab kehendak dia. So if the presentation is correct, if the research is uh, reliable, and then you will produce a very good quality, high quality presentation lah macam berlaku pada Cik Puan Farah dah buat research sebagainya STEM ada isu nak recruit student maka Cik Puan Farah pun present kekuatan dia dan menyelesaikan masalah syarikat tersebut sebab itu dia jadi wow factor Okay, alright dan untuk makluman teknik ni teknik Evan uh, guna dengan hati-hati jangan tersalah guna pula Okay, right and then uh, soalan lain ditanya adalah soalan teknikal kalau perasan bidang dimohon adalah so uh, bidang biologi maka dia pun tanya apa tanya tentang soalan-soalan biologi aplikasi biologi Teknik nak guna ni, tools nak guna tu, nak sambung master, nak sambung PhD, bidang apa, berbaloi tak, ada kaitan tak, boleh menyumbang tak bidang PhD tersebut. So itu soalan teknikal berkaitan dengan bidang. Oleh itu tuan-tuan, ada dua area anda kena prepare untuk interview. Area pertama adalah perkenalkan diri soalan-soalan general. Apa maksud soalan general? Motivasi anda, target anda, kenapa apply ke situ, itu soalan general. Okay? Soalan teknikal adalah soalan berkaitan dengan topik. Sebab tu memang kena buat revision. Silibus-silibus, subjek-subjek kita baca. Lecture note kena buka balik. Yang berkaitan dengan syarikat. Mesti get ready. Mungkin kena kira formula ke, kena buat testing ke, kena buat isi puzzle ke, kena buat brainstorming, kena present ke. We don't even know. Tapi soalan teknikal biasanya mesti ada. Alright, boleh eh? Okay. Dan itulah. Selesai sedikit sebanyak. Antara perkara bagus yang Cik Puan... Cik Puan para buat saya nak kongsikan tuan-tuan puan apa yang anda boleh buat adalah saya ajar dalam JSM you show not just tell anda tunjuk bukan sekadar cakap dalam interview ramai orang buat cakap saja dan bila bercakap saya percaya cik puan Farah ni dia sangat fluent cakap english pun power kan bunyi posh action alright <laughs> saya tak boleh saya bunyi budu tuan-tuan so saya tidak boleh mengharapkan pada uh, penyampaian saya i'm not strong in my delivery gagap-gagap berdebar dan sebagainya so you need to leverage tools-tools yang ada tools-tools lain sebab itu presentation cara yang salah satu cara dia cara lain tunjuk video ML cara lain bagi link tengok profile LinkedIn kita bagi link tengok kita punya online portfolio contoh benda itu cara untuk kita uh, present lebih baik dan top up kekurangan penyampaian kita sebab saya percaya tak semua orang boleh deliver dengan sangat fluent yakin confident itu isu semua orang So you need to top up ataupun you need to cover your weakness dalam interview. Caranya macam Cik Puan Farah buat tadi lah. Okay, that's all my elaboration tuan-tuan Cik Puan. Itu yang boleh saya hurai dengan panjang lebar apa berlaku dengan situasi Cik Farah yang kita boleh ambil lesson Wallahualam. Kalau ada soalan boleh kongsikan. Kalau Cik Puan Farah nak tanya ke boleh. Ada orang lain nak tanya pun boleh. Silakan. Ataupun ada nak kongsi pengalaman interview yang sama ke dan sebagainya. Alright. Wuih, lamanya aku merapu. <laughs> eh, tak, tak merapu. Bagus, bagus. Info yang eh, bagus. Eh, okay, right. <laughs> uh, kita ada 10 minit lagi sebelum pukul 10. If anyone would like to ask, boleh request ataupun boleh tag saya pada Twitter. Nanti saya akan jawab. Okay. Tadi ada kawan saya yang nak tanya soalan. Tapi dia hmm. kata uh, you did not notice the request? I don't know. Uh, okay. Boleh request lagi sekali sebab sekarang ni okay. saya tengok kosong request. Okay, alright. Ah, uh, yeah, if you are still here, my friend, boleh <laughs> request sekali lagi. <laughs> right, itulah yang berlaku semalam dan dua hari lepas pun. Oh, ya yeah. Bila bila audio request dekat saya ni dia tak keluar pun. Oh. So, uh, apa perasaan kerja tempat baru ni? Tiga hari. Eh, uh, of course lah, like, happy, of course. I mean, I mean this is this is my dream job. Okay, daripada kecil memang memang saya minatlah benda-benda lah macam ni kan. Uh, lepas tu, okay, uh, sikit lah pengalaman saya masa saya dekat UK eh. uh, Saya belajar di University of Bristol So Bristol ni lebih kurang dalam 2 jam daripada London Okay, so 3 tahun saya di Bristol, saya ambil course Pure Biology uh, And then, sepanjang 3 tahun saya di Bristol, saya buat kerja part-time Tapi kerja part-time yang uh, um, uni punya, bukan yang Bukan dekat luar lah. Bukan. Dekat uni punya. Okay. So kerja part time yang saya pilih. Masa tu saya jadi student guide. Saya jadi peer mentor. Dan saya juga jadi international student ambassador. So tiga-tiga uh, job ni. Satu benda je yang dia request. Kita kena cakap dan cakap dan cakap dan cakap lagi. Dan convince <laughs> orang untuk. Uh, masuk bristol dan ambil kos biologi. So my my best job masa tu adalah student guide lah. So saya kerja daripada week weekend lah uh, biasanya daripada pukul 8 pagi sampai 4 petang. So 8 pagi sampai 4 petang tu cakap je, sembang je lah dengan visitor yang ada. Cakap kenapa hmm. dia orang ni perlu ambil biologi dekat bristol. Hmm. So masa tu dalam ada 15 orang student guide dan daripada 15 tu semua local student. Saya seorang je international student. So saya ni macam Uh, uh, ramai je yang daripada oh. Europe Bukan UK sajalah So daripada Europe Diorang fly Ke Bristol And then semata-mata lah untuk, untuk pergi ke Open day macam tu So hmm. Diorang ni ramai Tanya saya lah Pengalaman as a International student uh, Language barrier Ada ke tak Life hack As an international student uh, Apa lagi Benda-benda yang basic Macam tu lah Tapi I, I really love my job Because I I got to engage Myself with the people Masa tu I What I learn is The English fluency Uh, so for those yang berpeluang, tak tak kisah luar negara ke dalam negara ke, if you got the chance, sekarang ni tak adalah kan sebab COVID semua, korang mm. kalau ada adik-adik yang masih kat uni, memang tak, jarang sikit lah kot peluang sekarang ni. Okay, but if the COVID is done, esok-esok, do engage yourself with all those things. You sekarang ni nak belajar, cara nak bercakap, the the communication skill, ha, huh? that's it. So that is the the job that I really love and I really appreciate macam tu. Habis lima minit. But no wonder, no wonder. Uh, apa? Sangat sangat petah berkata-kata. Sebab dah banyak. <laughs> hmm. Tapi tak, sangat-sangat enjoy lah kerja, kerja tu. Betul-betul. Saya sangat, sangat seronok bila Encik Puan Farah sebut enjoy kerja tu, enjoy kerja tu. So tuan-tuan Encik Puan, carilah kerja yang kita enjoy ya. Eh. Ya, yeah, ya. Yeah. <laughs> waktu Covid ni mungkin tak tak jumpa. Jangan risau. Kerja pertama, kerja kedua, biasanya bukan kerja idaman lagi dia mungkin jadi stepping stone but by the third or fourth job tu sepatutnya kita dah jumpalah kerja idaman ataupun cari kerja idaman insya Allah lah right so saya tak pasti saya tak terima apa sebarang soalan ataupun mention buat masa ni uh, mungkin penjelasan kita berdua hari ni sangat padu sampai tak terkata semua bang <laughs> anyway anyway biasanya selepas setiap kali space mesti ada orang PM tuan saya tak dapat saya tak dapat join tak dapat Comment, oh ya ke? Sebab memang uh, isu dekat space Twitter lah. Ah okay saya ada request. Okay. Oh, hold on, hold on. Adik. Okay silakan Cik Puan. Adiba Oren. Saya sudah approve. Assalamualaikum Adiba. Salam. Uh, hi. hi. Saya hi. nak tanya okay. untuk macam mana nak develop job pitching yang bagus eh. Eh, Kalau... Cipan Pandiba Cipan Aliba a uh, masih belajar ke cari kerja ke macam mana? Ah uh, cari kerja. Cari kerja. Ni kawan uh -huh. Cipan Farah ke ni? Eh tidak. Si ni dah jawab. <laughs> Itu bukan job <joke> saya. <laughs> macam mana nak buat job pitch yang bagus eh? Ah uh, yes, ada tips tak? Ada tips. Okey, baik bye hmm. Terima kasih Cipan Adiba Ada lagi ke? Okay tu je tu je. Itu je. Okay Farah silakan. Terima kasih Arifah. Eh soalan tu saya ke tau? Bagi lah tips sikit dan belajar GSM. Okay, SM. <laughs> okay uh, job pitch yang bagus. Okay I think um you need to know yourself. Okay you need to know your own strength. Tapi, uh, kalau tanya saya my my strength is presentation skill. So I know that saya boleh brag benda tu masa interview. Hmm. Ha, macam tu lah So you uh, uh, Tak tahulah beri-beri kabel tak Tapi for me You need to know your own strength lah Ke hmm. tak Encik Dik? Ya Allah <laughs> <laughs> Betul dah tu <laughs> Okay, baik Terima kasih Farah So kekuatan Farah adalah pada delivery So Encik Puan uh, Adibah What is your strength lah? Apa kekuatan Encik Puan? So, macam believe... man, macam, macam man mana Macam mana nak relate uh, Job pitching tu dengan job yang kita apply Macam tu lah Ah okey baik begini mari saya beri framework dia. Uh, sebelum uh, semasa sebelum selepas. Uh, present past past and future. PPF present past future. Okey apa maksud present? Present tu bagi tahu assalamualaikum nama saya ni Akmal sekarang saya bertugas sebagai bla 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 bla. So present kita ni sebagai apa sekarang? Ni? Contoh, sebenarnya nama saya Adiban, saya adalah pencari kerja sepenuh masa merupakan graduan baru daripada Universiti ABC dalam bidang jurusan sekian sekian, sekian. Itu present. Kemudian kita pergi kepada past. Past adalah kita bercakap dengan nada achievement. Untuk malam-malam tuan, saya adalah pelajar yang aktif dalam bidang event. Setiap sem saya join event. Event yang saya paling Uh, kira bermakna buat saya adalah event konvo ataupun event karnaval kejayaan yang saya jalankan dekat universiti kerana benda ni mengajar saya banyak uh, banyak lesson learned yang pertama adalah saya merupakan setiausaha untuk event tersebut maka tugasan saya adalah sekian-sekian apa yang saya buat adalah saya menguruskan ya daya daya kami berjaya jumpa jemput YB menteri besar untuk rasmikan event kami kami berjaya dapat sponsorship inilah hasil kami saya sendiri brainstorm selama 2 3 hari untuk buat marketing proposal kami approach begini cerita dengan nada achievement benda yang pas tu. Alright. Dalam nada achievement tu lah, waktu tu lah kita masukkan kekuatan kita. Okay, ha, waktu tu lah. Kemudian selesai framework yang kedua, framework yang ketiga adalah future. Untuk maklumat tuan, saya mohon dengan syarikat tuan sebab saya bercadang untuk jadi seorang IR engineer dalam tempoh lima tahun lagi. Jadi syarikat tuan membekalkan pengalaman yang sesuai. Ataupun untuk maklumat tuan, bidang, minat, minat saya adalah bidang dalam uh, contoh chemical engineering. So, bidang structure integrity. So syarikat tuan bila saya baca job scope dan saya kaji syarikat tuan memang bekerja uh, niche tuan adalah bidang ini. So saya percaya saya akan belajar sangat banyak dengan tuan. Yang keduanya saya boleh bantu syarikat tuan daripada aspek begini. FYP saya adalah sekian sekian sekian. Dan saya percaya saya boleh aplikasikan knowledge ini dalam contoh menjimatkan kos. Contoh bahan yang terbaru adalah bla bla. Cerita macam mana kita boleh bantu selesaikan masalah dia. Yang kedua kita bagi tahu kita ni orang yang ada ambition dari segi career. So itu adalah future. Saya ulang lagi sekali current present past future present past future present adalah keadaan semasa saya adalah graduan bidang apa kemudian bagi tahu pasal past kita past kita pencapaian mesti bernada achievement kemudian bagi tahu future kita future ada dua angle satu kita punya personal target dalam kerja. kedua adalah macam mana kita boleh bantu syarikat tersebut sama ada bantu syarikat ni pertama naikkan sale dia untung dia yang kedua jimatkan cost dia yang ketiga efektifkan proses dia alright anything that can benefit them alright And then yang terakhir kita mesti tutup pitch kita dengan ayat menjual. Apa maksud ayat menjual? Kalau orang jual kita adalah uh, tuan nak beli? Tuan nak beli cash ke kad kredit? Ke okay, tuan nak beli sekarang ke uh, nanti saya kita apa? Kita hantar promo contoh. Atau tuan uh, register sekarang saya bagi warranty. Mesti ada ayat closing macam tu. Kena belajar dengan orang menjual. So kita pun job pitch mesti ada ayat closing macam tu. Contoh ayat closing adalah Berdasarkan apa telah saya terangkan, saya percaya syarikat tuan akan dapat sangat banyak benefit. Contoh dalam tempoh tiga bulan saya boleh bantu kemas kini sistem di syarikat tuan. So itu yang saya boleh bantu dan saya percaya tuan nak ambil saya. Saya percaya saya calon terbaik untuk requirement yang telah tuan senaraikan seperti ini, ini, ini dan ini. Dan saya boleh bantu syarikat tuan seperti ini, ini, ini. So kita mesti ada ayat penutup yang bagi tahu saya lah calon terbaik, saya lah calon sesuai, saya boleh bantu tuan memang nak saya. Mesti ada ayat penutup macam tu. Wallahu alam. Itu adalah secara kasar framework untuk job pitch. Tempoh berapa masa lama dia, saya cadangkan buat untuk tempoh 2 ke 3 minit sahaja. From there you can compress or from there you can elaborate more. Boleh ya Cik Puan Adiba menjawab soalan ke? Harap membantu. Ah, menjawab membantu. Terima kasih. Alright. Lepas ni Cik Puan Adiba dah membantu tu buat job pitch esok post kat Twitter tag saya eh. Saya nak tengok job pitch tu. <laughs> okay boleh well. ah, uh, Ataupun buat video resume, upload YouTube, job pitch tu, tag saya ah. Okay, terima kasih Cik Wadibah Alright, ada orang lain ataupun Farah nak tambah ke? Atau sesiapa nak kongsi? Semalam kita ada seorang majikan daripada Amans Network ah. Dia pun bantu saya sharing-sharing juga. So any, any majikan pada malam ni, ada pegawai-pegawai daripada syarikat nak kongsi boleh. Kita ada masa dalam penutup ni lima minit. Kalau ada sesiapa yang nak berkongsi ataupun nak tanya soalan yang terakhir lima minit sebelum kita tutup. Oh hari ni malam ni kita ada 160 lebih. Alright, nice. Alhamdulillah. Encik ni? Ya. Yeah. Uh, ah, tak adalah, nak berkongsi sangatlah. Cuma, uh, okay, as I said tadilah, uh, apa, uh, currently we are recruiting student lah. So, <laughs> nak promote tiba pula kan. Ya, yeah, ya, yeah, tiba. sila. <laughs> <laughs> ya Allah. Okay, so siapa-siapa ada adik uh, mm -hmm. yang ambil SPM tahun 2020 kan dan dah, dah nak keluar Rizal, kan, uh, bulan mm. 6. Okay, so uh, for those yang nak, uh, what do you call that, nak nak consider masuk ke pusat asas sistem, uh, mm. do apply dekat UPU and um, yeah, well, Yeah, I I might be your sisters or brothers lecturer, Acik gitu. Okay, <laughs> Taklah kita kita tengah promosi sekarang ni untuk naklah masuk dekat UMT sebab tak ramai yang kenal uh, pusat asas sistem so we hmm. are quite uh, we are quite recent so next year next batch akan jadi batch yang keempat hmm. ha so kita orang punya anak sulung baru nak masuk final year next next uh, sam interesting so ah ha, macam itulah so kita orang barulah tak ramai yang kenal so that's it ah ha, macam itulah faham um. Sampai-sampai tu saya bantu promote UMT jugalah Untuk maklumat UMT adalah anak angkat kami Anak angkat KDQ So kita akan ada program yang berkala dah Dengan UMT insyaAllah Okay boleh so, nak, nak jumpa saya dengan Encik Puan Farah Masuklah UMT <laughs> <laughs> Yes yes Okay baik terima kasih Farah For your time tonight Satu jam okay, lebih Okay no worries my pleasure uh, Terima kasih juga Tuan-Tuan Encik -tuan Puan yang datang hari Tuan Amirul ada hari ni uh, Konsisten tiga hari uh, Saya perasan Tuan Amirul Saya punya team pun ada Tuan Amar Thank you Amar sudi datang uh, Kalau ada tambah baik boleh bagi tahu. Anyway everyone saya harap sharing ini bermanfaat sambil-sambil kita kena lockdown ni. Dan yang terakhir macam Cik Puan Farah sebut, uh, dia belajar sangat banyak teknik-teknik present, tahu pasal resume, you then you can make berapa? Boleh tahu alamat ranking aku buat resume ni 2 3 je rupanya. So a lot of things that you can learn from GSM. Dan berita baiknya adalah job search masterclass insya-Allah kami telah putuskan untuk buat untuk batch yang kelima bulan Julai nanti. Kami sedang siapkan bahan-bahanlah. Insyaallah insyaallah akan ada dalam lebih kurang 20% perkara baru tambahan. Oh okay. great. Ya mesti kena tambah baru sebab benda dah berubah. Aha. So, siapa nak join standby. Saya telah masukkan uh, link saya pada profil saya. Boleh tengok Tuan-tuan Cik puan boleh klik kat situ, register masuk dalam Kerikube community. Dalam tu kami akan buat free webinar. Saya sendiri akan bagi, tim Kerikube akan bagi free webinar dan anda boleh dengar dan kalau info-info pasal JSM kami kongsi dalam tu lah special untuk orang dalam tu kami tak buat webinar tu keluar, kami buat webinar khas untuk orang dalam grup tu sahaja mm -hmm. okay. that is part of our, we like to create a community yang mana sama-sama kita, ada macam Encik Puan Farah kalau join community tu, kongsikan, saya pergi interview scan-scan soalan ditanya adalah scan-scan, Alhamdulillah saya dah dapat ini tip dia, ha, kongsilah dalam tu ataupun ada masalah dalam tu, tanyalah soalan insyaAllah ramai orang membantu, dalam tu ada recruiter ada pegawai government, ada majikan daripada SME. Mereka pun boleh bantu jawab juga kadang-kadang. So the purpose of CarryCube buat group tu, CarryCube community, link ada kat profil saya, boleh klik dan join percuma saja. Kita nak create satu community yang saling membantu dan juga memberi jawapan ataupun input terbaru. Contoh, cik apa, saya nak apply TMB, ada siapa sini pernah pergi interview, interview TMB tak? Ah ha, ramailah orang komen kata, "Oh saya pernah pergi interview TMB jawatan ini." Ini soalan dia tanya. "Oh saya pernah pergi interview TMB dekat sini." Ini soalan dia tanya. Ah ha, itu kita nak. So anda dapat input-input input dalam. Okey. Wallahualah, terima kasih everyone. Moga selamat semua. Farah again, thank you very much keep in touch. Alright, my greatest Apa -apa. pleasure. Apa-apa kita roje insya-Allah. Ya yeah, insya-Allah. Itu sahaja. Ladies and gentlemen, thank you for your time. Moga bermanfaat. Assalamualaikum. Ambil vaksin and stay safe. Saya tamatkan sesi hari ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you for inviting me as well.